keadaan empangan semasa. Saya nak sebut ini bukan fake news, ini fakta. TV3 tolong lapor. Empangan Sungai Selangor 100%. Empangan Sungai Tinggi 100%. Sungai Semenyih 100%. Sungai Langat 99.95%. Empangan Kelangit 99.8%. Sungai Batu 99.63%. Sungai Labu 99.78%. Dan Tasik Subang 99.2%. Dia tak faham. Saya nak bawa menteri, saya nak bawa KSU, mari kita pergi tengok empangan kosong atau tidak. Dan lepas tengok, kita campakkan semua dalam empangan.